Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma'anlamtana Innaka antal alimul hakim رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ya ayahal الذين آمنوا تقول الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويوفل لكم ذنوبكم وما يتق الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله setinggi tinggi perhagaan kita kita ucapkan kehadiran Allah subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup di muka bumi ini dan tugas sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini untuk kita mensyukuri segala apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan apabila kita bersyukur kehadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat itu akan ditambah segala apa yang dikurniakan kepada kita bakal ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Itulah janji Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al Quran. Dan insya Allah pada hari ini saya nak sambung semula kuliah yang telah ditiadakan untuk beberapa minggu yang lalu. Dan kita masih membahaskan tentang fadilat fadilat hari Jumaat. Takkan topik kita, topik kita selalunya kita akan membahaskan tentang panduan solat solat sunnah. Akan tetapi saya memang sengaja selitkan bab ini kerana bab ini agak penting untuk kita mempelajari dan untuk kita tahu tentang fadilat-fadilat yang ada di hari Jumaat itu sendiri. Dan kita akan sambung bab 210 Bab fadli yaumil jumu'ati wa wujubiha wa ightisalilaha wa wa laha و الدعاء يوم الجمعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه وبين ساعة الإجابات واستحب بإكتار ذكر الله تعالى بعد الجمعة. Yang bermaksud keutamaan salat Jumaah kewajipannya mandi untuk menghadirinya datang berpagi-pagi kepadanya doa pada hari Jumaah membaca salawat terhadap Nabi saw dan perihal saat dikabulkannya doa-doa dan sunnahnya dan juga memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dan daripada topik yang kita dapat ketahui sebentar tadi yang telah saya bacakan keutamaan solat-solat Jumaat yang kalau kita boleh jaga kalau kita boleh memelihara keutamaan ataupun fadilat-fadilat solat Jumaat, insya-Allah kita akan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apakah ganjaran-ganjaran pada hari solat Jumaat jika kita mempeliharanya? Apakah fadilah-fadilah solat Jumaat itu? Di antaranya kita mandi solat Jumaat. Sebelum kita solat Jumaat, kita mandi pada solat Jumaat. Dan yang seterusnya dan yang kedua, kalau kita dapat datang berpagi-pagi, sebelum bermulanya sidang Jumaat itu adalah yang terbaik buat kita. Apakah maksud datang berpagi-pagi itu? Ha, kalau kita dapat datang berpagi-pagi kerana ada hadis di mana Nabi SAW telah bersabda, kan, telah bersabda bagi mereka yang dapat menghadiri solat Jumaat pada awal waktu. Dia bukannya kalau kita datang pukul 12.30, Ha, kalau, kalau kita datang daripada kita pukul 10 pagi, 11 pagi ada fadilat-fadilat dan ganjaran untuk kita yang datang siang. Ha, itu datang berpagi-pagi. Dan dan di antara fadilat Jumaat adalah kita disunnahkan dan digalakkan untuk kita memperbanyakkan salawat kita terhadap baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini juga di antara kelebihan solat kelebihan kelebihan untuk kita amalkan pada hari Jumaat. Dan pada hari Jumaat itu juga terdapat saat dikabulkan doa-doa apabila kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa hajat untuk kita kita pinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala bilakah masanya masanya adalah selepas waktu asar dan sebelumnya waktu maghrib jika kalau kita nak masuk pada malam hari Sabtu jadi kalau kita nak perhatikan kalau kita nak berdoa dan kalau kita nak memperhatikan saat-saat di mana adanya waktu di mana doa itu dimakbulkan waktu itu ada pada waktu Jumaat dan juga memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, kita mulakan dengan hadis hadis yang kedua daripada bab 210 wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda fa ahsana alwudu thumma ata aljumu'ah fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ah wa thalathati ayyam وَمَن مَّسَّ الْحَصَا فَقَدْ لَغَى رواه مُسْلِيمًا. Yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barangsiapa berwuduk lalu memperbaguskan wuduknya kemudian mendatangi solat Jumaat ah, terus mendengar dan berdiam diri tidak berbicara sesama sekali maka diampunkanlah untuknya antara Jumaat ah itu dengan Jumaat ah yang berikutnya dengan diberi tambahan 3 hari lagi. Barang sesiapa yang memegang kerikil batu kecil untuk dipermain-mainkan sehingga tidak memperhatikan isi khutbah maka ia telah melakukan kelalaian yakni bersalah. Hadis riwayat Imam Muslim. Dan daripada hadis ini kita dapat kita dapat mempelajari dua bahagian. Bahagian yang pertama apabila kalau kita beristiqamah untuk mendatangi solat Jumaat untuk kita bermandi sebelum kita waktu solat Jumaat kita bersiang pada waktu salat Jumaat, lalu kita dengar khutbah sampai imam memberi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka diampunkan untuk kita antara Jumaat ah itu dengan Jumaat ah yang berikutnya dengan diberikan tambahan tiga hari lagi, di mana Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosa-dosa kita sebagaimana daripada Jumaat ah itu Jumu'ah satu ataupun Jumu'ah yang pada hari itu dengan Jumu'ah yang akan datang. Ia ini dalam tujuh hari dengan ditambahkan tiga hari. Jadi totalnya berapa? Total sepuluh hari. Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosa kita kalau kita mempelihara sunnah-sunnah Jumaat dan bagi yang kedua dan bagi sesiapa yang memegang kerikil ataupun hasa hasa bermakna batu kecil. Dia punya apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umpamakan kelalaian itu dengan kita memegang batu kerikil dia punya reason ataupun dia punya dia punya umpamaannya adalah kita leka daripada kita mendengar khutbah Jumaat itu kalau kita dah disibukkan oleh perkara lain, di ketika waktu solat Jumaat kita telah lalai. Disuruh itu Nabi saw mengumpamakan kalau kita bermain-main dengan batu kerikil, kalau kita bermain-main maknanya kita dah tak fokus. Kalau kita dah tak fokus, kalau kita dah di, kalau kita dah kita punya attention ataupun kita punya attention span kita telah disibukkan dengan perkara lain. Maka itulah maksud lalai Jadi kenapa kalau kita Bila kita menghadiri sidang Jumaat Kita kena mendengar khutbah Jumaat itu Disebabkan Rasulullah SAW bersabda di dalam hadis yang lain Tentang apakah konsekuensi Apakah akibat kalau kita lara ataupun kita lalai? Hadis riwayat Imam Abu Daud dari Ali radhiyallahu anhu, beliau pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man lagha falaysa lahu fi jum'atihi tilka syai." Yang bermaksud dan barang siapa yang lara yakni lalai, maka dia lalai lalai bermaksud di hadis lalai maksud di hadis ini adalah lalai dengan perkara lain. Lalai daripada kita fokus mendengar khutbah Jumaat. Dan barang siapa yang lalai maka dia tidak dapat bahagiannya yang ini, bahagiannya ganjaran Jumaat daripada Jumaatnya itu. Nabi SAW pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hadis yang lain bagi sesiapa yang lalai daripada mendengar khutbah Maka beliau tidak mendapat ganjaran Jumaatnya itu. Hadis siwayat Abu Dawud. Dan pada hadis yang lain yang biasa kita dengar di masjid ini dan di masjid-masjid yang lain. Dan nanti ada khotib yang akan uh, mereka akan mengatakan ataupun memberikan nasihat sebelum mulanya azan yang kedua pada solat jumaat biasanya nanti imam eh biasanya muazzin akan berkata jika kamu berkata kepada sahabatmu sahabatmu pada hari jumaat walaupun dengan berkata diam sekalipun maka luputlah pahala solat jumaat itu ada hadis di sebalik ungkapan mereka itu apakah hadis tersebut hadis tersebut adalah daripada hadis abi hurairah radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jika kau kata lisiapibikah, Jumaat, ansit, walimamu yaktu, fakad laqwaite, fakad laqwaite, yang bermaksud jika kamu berkata-kata kepada sahabatmu pada hari Jumaat, diam, dan ketika itu imam sedang berkhutbah, maka sesungguhnya kamu telah melakukan perkara yang sia-sia. Kalau kita nak berkata, kalau kita nak cakap ke orang lain pun senyap pada hari Jumaat pada sidang Jumaat di mana imam tersebut sedang melakukan khutbah maka kita tidak dapat ganjaran pahala solat Jumaat. Ini bukan saya yang kata, ini bukan sesiapa-siapa yang kata, ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkannya di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Okey, hadis yang ketiga yang berbunyi wa anhu ani nabiy sallallahu alaihi wasallam qol as-salawatul khamsu wal jumu'ah ila al jumu'ah wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratu ma bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Rawahu Muslim. Yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Salat lima waktu dan salat Jumaat ah ke Jumaah yang berikutnya dan solat terawih pada bulan Ramadhan ke Ramadhan yang berikutnya adalah sebagai penembus dosa yakni penembus dosa antara waktu-waktunya kesemuanya itu selama dosa-dosa besar dijauhi hadis riwayat Imam Muslim dan daripada sini daripada hadis ini kita dapat kita dapat faedah bahawa terdapat Solat-solat di mana solat-solat ini apabila kita lakukan from one point to another kita akan dosa-dosa kita akan dihapuskan insya allah Taala. Selagi mana dosa-dosa dosa-dosa itu bukan dosa-dosa yang besar. Apakah solat-solat itu tiga? Solat yang pertama ialah solat lima waktu dan yang kedua solat jumaat apabila sorak, apabila seseorang itu solat Jumaat pada hari ini dan pada minggu yang akan datang dan yang ketiga solat tarawih solat tarawih kalau seseorang itu dia istiqamah melakukan solat tarawih sepanjang Ramadan kemudian dia hidup lagi dan dia melakukan solat tarawih pada Ramadan yang berikutnya sesungguhnya dosa-dosa kita dosa-dosa kecil kita diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Selagi mana dosa-dosa yang besar itu kita tidak lakukan. Dosa-dosa besar apakah itu dosa-dosa besar? Dosa-dosa besar yang telah di, telah disabdakan oleh Nabi SAW dalam banyak-banyak hadis. Apakah dosa-dosa besar? Dosa-dosa besar itu kita syirik kepada Allah Subhanahu SWT. Dosa-dosa besar, antara dosa besar kita ialah dosa-dosa kita syirik kepada Allah Subhanahu SWT. Kita tidak menghadiri perang Ha, dulu semasa nabi sallallahu alaihi wasallam semua umat muslim umat Islam di ketika itu yang telah bersyahadah di depan nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya itu ketika itu diminta diwajibkan untuk mengikuti perang bersama baginda sallallahu alaihi wasallam dan bagi sesiapa yang berlarikan diri berpaling untuk tidak mengikuti perang maka itu dosa itu adalah dikirakan adalah dosa-dosa yang besar. Ha. Jadi kalau kita melakukan solat-solat solat-solat yang telah disebutkan oleh saya sebentar tadi itu tiga bahagian solat tadi itu insya Allah dosa-dosa kecil kita kekurangan-kekurangan kita misal kata kekurangan-kekurangan yang berada ketika kita melakukan solat ada yang sunnah kita tak kita tak ber, kita tak buat secara betul, secara sempurna, ada kewajipan-kewajipan solat, ada kekurangannya, insya-Allah taala jika kita istiqamah dengan kita melakukan solat lima waktu ikhlas kerana Allah Subhanahu taala, kalau kita melakukan solat Jumaat, kalau kita melakukan solat Jumaat, kita mengikuti syarat yang penuh, kita mem kita memenuhi sunah-sunah sunah-sunah hari Jumaat dan solat Jumaat itu sendiri, pada Jumaat ini dan Jumaat yang akan datang insya-Allah Taala dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis yang terakhir yang berbunyi wa anhu wa ani bin Umar radhiyallahu anhum annahu ma sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala aqwadi mimbarih la yantahiyanna aqawmun an wad'ihimul jumu'ah aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin rawahu muslim yang bermaksud dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan juga dari Ibnu Umar radhiyallahu anhum bahwasanya keduanya yakni Abu Hurairah dan juga Ibnu Umar keduanya mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda di atas tiang-tiang mimbarnya niscayalah kaum-kaum orang-orang banyak itu harus suka menghentikan kebiasaannya mereka meninggalkan solat-solat Jumaat kalau tidak demikian, maka nescaya maka nescayalah Allah akan menutup di atas hati-hati mereka. Kemudian pastilah mereka akan termasuk dalam golongan orang-orang yang lalai. Hadis riwayat Imam Muslim. Dan ini adalah hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan amaran, memberikan ancaman kepada mereka yang tidak melakukan solat Jumaat. Tidak kisahlah kalau mereka tidak melakukan solat Jumaat itu secara tidak sengaja ataupun terlupa. Kalau kita terlupa, insya Allah Taala Allah akan mengampunkan kita. Kerana orang yang lupa itu tidak termasuk dalam golongan yang dihisapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tetapi hadis ini ditujukan kepada mereka yang sengaja, yang sengaja meninggalkan solat Jumaat dengan tidak mempunyai apa-apa sebab. Apakah amaran yang telah diberikan oleh Rasulullah SAW dalam hadis ini Allah akan tutup hati-hati mereka Allah akan menutupi hati-hati mereka dengan tidak memberikan mereka sebarang hidayah ataupun sebarang petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala menyayangi hamba-hambanya, Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa menguji hamba-hambanya. Dan jika kita tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala maka ingatlah kepada mereka yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala jika mereka tidak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala maka mereka ikut hadis ini mereka termasuk di dalam golongan orang-orang yang lalai dan pada hadis yang lain di mana ancaman bagi mereka yang tidak menghadiri sidang Jumaat dan solat Jumaat hadis yang diriwayatkan oleh daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man tarakal jumuah min ghairi darurah taba Allahu ala qalbi maksudnya sesiapa yang meninggalkan solat Jumaat sebanyak tiga kali tanpa sebarang darurat yang ini tanpa sebarang sebab maka Allah Subhanahu wa taala akan mengunci mati jantung hatinya hadis riwayat Imam An-Nasa'i radhiyallahu Imam Nasa'i rahimahullahu taala berikut adalah riwayat hadis di atas ini yang jelas menunjukkan bahawa ancaman dan amaran bakal diikuti bagi mereka yang meninggalkan solat Jumaat bagi mereka yang tinggal solat jumaat tidak mempunyai sebab ataupun mengambil remeh mengambil tidak berat tentang kewajipan solat jumaat ini maka Allah Subhanahu wa taala akan mengunci hati-hati mereka semoga kita dijauhkan daripada dikunci hati-hati kita kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita seluas-luasnya Semoga Allah Subhanahu Wataala menguniakan kita untuk kita menerima segala apa yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wataala dan daripada nikmat-nikmat. Maka kalau kita daripada hamba-hambanya yang mensyukuri nikmat-nikmatnya, maka Allah Subhanahu Wataala akan menambahkannya dan kita meminta kepada Allah Subhanahu Wataala agar kita dijauhi daripada segala ancaman kemarahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin wa wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfil lana wa tarhamna lakunanna minal khasirin. Rabbana fi lana dunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sigara. Rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته